Tambah sumber, suspek yang juga seorang bekas pengarah syarikat telah ditahan sekitar jam 7.15 petang semalam selepas hadir memberi keterangan. Jelas sumber, SPRM tidak menolak kemungkinan nilai dana yang diselewing boleh mencecah ratusan ringgit. Malah dana tersebut telah diselewing tanpa pengetahuan pelabur yang mana pelaburan tersebut sepatutnya dipulangkan semula selepas tarikh matang perjanjian pelaburan berakhir pada 2024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syahbuddin. terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang Jika video dia bermanfaat, insyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat, dalam beberapa hari kebelakangan ini Masyarakat dikejutkan dengan pelbagai laporan media Berhubung penahanan dan siasatan oleh Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM terhadap seorang individu yang bergelar Tan Sri Yang kemudiannya dikaitkan oleh beberapa portal berita Dengan nama Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar Isu ini sangat panas dan cepat menjadi perhatian umum kerana ia melibatkan tokoh yang dikenali luas dalam bidang kewangan Islam dan juga syariah. Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar ialah seorang cendekiawan syariah dan penasihat kewangan Islam yang sangat berpengaruh. Beliau mengasaskan Amani Group pernah menjadi pengurusi majlis penasihat syariah kepada Bank Negara Malaysia, Suruhanjaya Sekuriti dan Institusi Kewangan di peringkat antarabangsa serta telah menerima satu anugerah yang cukup besar dan prestij yang sangat jarang diterima oleh tokoh-tokoh agamawan di Malaysia. The Royal Award for Islamic Finance 2022 daripada yang di Pertuan Agung. Beliau juga mantan Presiden uh, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Bahkan daripada sudut penulisan, beliau mengarang lebih 40 buah buku dan pakar dan, dan merupakan pakar yang sering dirujuk dalam bidang kewangan Islam. Namun, apa yang terjadi ini menyebabkan sebahagian orang rasa terkejut dan rasa terkesima. Sebab-sebab sebelum kita melanjutkan lebih jauh, satu perkara penting yang perlu ditegaskan sejak awal ialah laporan media bukanlah keputusan mahkamah dan siasatan bukan bermakna sabitan kesalahan. Dalam Islam dan dalam sistem perundangan keadilan, prinsip al-aslu bara'atu zimmah, seseorang itu tidak bersalah sehingga dibuktikan bersalah perlu sentiasa dijunjung orang putih sebut a person is presumed innocent until proven guilty apa yang wajar dibincangkan pada ketika ini bukan soal menjatuhkan hukuman terhadap individu. Tetapi bagaimana seorang Muslim khususnya ilmuwan, agamawan dalam masyarakat-masyarakat kita hari ini menilai isu ini cara berprinsip, beradab dan juga berilmu. Sahabat-sahabat, berdasarkan kepada laporan media yang tersebar luas siasatan SPRM ini dikaitkan dengan dakwaan penipuan pelaburan berskala besar yang melibatkan jumlah ratusan juta ringgit Ia dikaitkan dengan skam pelaburan dalam beberapa akhbar disebut 300 juta bukan jumlah yang sedikit. Sahabat-sahabat, ada satu kenyataan daripada Luqman Sharif yang sepatutnya kita baca dan kita kongsi. Kata Luqman Sharif, dia kata, Saya sedih melihat perkembangan semalam kerana beliau seorang yang cukup mengejar ilmu. Kalau tak tahu, beliau akan cakap tak tahu dan mencari jawapan. Beliau akan belajar apa sahaja yang perlu, English, undang-undang sivil, perakaunan, financing, pembiayaan dan sebagainya. Saya juga kagum dengan usul beliau. Beliau adalah instrumental dalam perkembangan perbankan Islam sehingga menjadi pengurusi penasihat syariah bank negara. Semasa kerja, saya menasihati dalam beberapa transaksi dengan syarikat beliau. Alangkah terkejutnya bila membaca berita semalam. Pada saya, beliau seorang yang jujur, rendah diri dan amanah. Jadi pada saya, selagi tak dihukum, saya anggap beliau tak bersalah. Saya tak tahu apa yang dia lakukan, apakah jenis dananya. Jadi saya akan sentuh secara am tanggungjawab masing-masing dalam pelaburan. Secara amnya, kalau seseorang itu penasihat syariah sahaja, beliau tak boleh didakwa walaupun dana kerugian kecuali nasihat itu bercanggah dengan syariah. Kalau seseorang itu promoter atau pemilik dana dan menyalahgunakan dana tersebut dari apa-apa yang dimaklumkan, ini pecah amanah dan boleh didakwa. Tan Sri Azam Baki menggunakan perkataan scam pada saya kes begini adalah scam tetapi kerugian dana tak semestinya promotor atau pemilik bersalah walaupun pelabur berasa demikian dana mungkin rugi akibat kejatuhan pasaran misalnya kita invest atau melabur dalam apa-apa komoditi bila jatuh maka ia adalah risiko pelabur apabila dana itu diperoleh dari orang awam maka undang-undang mensyaratkan pelbagai compliance atau pematuhan di mana jika diingkari boleh disabitkan penjara Suruhanjaya Security, Securities Commission SC adalah uh, pengawal selia tetapi jika melibatkan pelabur-pelabur sophisticated iaitu high net worth individu individual beberapa syarat dilonggarkan adalah penting kita melihat terma pelaburan apabila ia menjanjikan return atau pulangan tetap kalau tidak dibayar pada masanya maka ini melanggar terma pelaburan dan saman mungkin juga dakwaan boleh diambil bergantung kepada kesalahan akhir sekali dia sebut sama-sama kita lihat perkembangan yang berlaku sedih melihat perkembangan terbaru saya harap Tan Sri tidak terlibat dalam penyalahgunaan dan dibebas sahabat-sahabat terdapat perbezaan yang jelas antara tuduhan siasatan dan hukuman Al-Quran sendiri mengingatkan kita supaya kita tidak tergesa-gesa menerima khabar tanpa penelitian terlebih dahulu apatah lagi apabila ia melibatkan maruah seorang Allah Ta'ala sebut di dalam al-Quran ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqum binabain fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin maksudnya Wahai orang-orang yang beriman jika datang kepada kamu seorang fasik membawa sesuatu berita maka selidikilah dahulu supaya kamu tidak menimpakan sesuatu kaum dengan kejahilan lalu kamu menyesal atas perbuatan kamu berkenaan Sahabat-sahabat dalam masa sama Islam juga tidak mengajar kita untuk menutup mata terhadap isu amanah dan juga integriti jika sesuatu dakwaan benar dan dapat dibuktikan melalui proses undang-undang yang sah maka prinsip keadilan menuntut supaya ia ditangani dengan tegas tanpa mengira pangkat, gelaran atau kedudukan seseorang. Sahabat-sahabat, di sinilah keseimbangan Islam terserlah. Hormat kepada tokoh tidak bermakna kebal daripada penilaian dan kritikan terhadap isu tidak semestinya bermaksud serangan peribadi. Yang dinilai ialah perbuatan dan prinsip, bukan nama atau reputasi semata-mata. Sahabat-sahabat, isu ini juga membuka ruang perbincangan yang lebih besar tentang takbir urus, ketelusan dan konflik kepentingan dalam dunia kewajiban dan institusi Islam. Apabila seseorang tokoh dia pegang pelbagai peranan sebagai penasihat, pemegang kepentingan atau tokoh awam, maka tahap amanah yang dituntut juga menjadi lebih tinggi. Ini bukan soal individu tertentu, tokoh tertentu, tapi satu pengajaran umum kepada semua orang yang berada dalam kedudukan berautoriti. Dalam kaedah fiqh, para ulama menegaskan bahawa Darul Mafasid menolak kemudaratan adalah didahulukan daripada menarik manfaat. Jika wujud ruang yang boleh menimbulkan syubhah, keraguan atau salah guna amanah, maka langkah pencegahan yang kesihatan adalah sebahagian daripada tanggungjawab itu. Pada masa yang sama, masyarakat juga perlu berhati-hati agar tidak terjebak dengan budaya trial by social media. Mengulas, berkongsi dan menghukum di ruang awam tanpa maklumat sahih. Bukan sahaja berisiko dari sudut undang-undang, malah boleh menjadi dosa jika ia menjurus kepada fitnah dan kezaliman. Sikap yang paling adil dalam situasi kita hari ini ialah tunggu hasil siasatan sehingga habis sampai wujud siasatan rasmi atau keputusan rasmi daripada pihak mahkamah sambil mengambil iktibar daripada isu yang sedang berlaku. Kerana individu tersebut tidak bersalah, maka maruahnya wajib dipelihara. Jika sebaliknya, maka proses keadilan perlu berjalan tanpa campur tangan emosi ataupun pengaruh. Sahabat-sahabat yang mencari buku yang bagus untuk untuk anak-anak dia mempelajari sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dia, dua buah buku yang sesuai untuk anda bagi anak-anak baca. Satu buku bertajuk Lima Sunnah untuk Si Cilik, yang kedua ialah Doa Harian Si Cilik. Kedua-dua ini akan mengajar anak-anak kita mempelajari sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap hari. Bacaan yang mudah, bacaan yang ringan, ada cerita di sebalik hadis. Ia sesuai untuk peningkatan pemikiran anak-anak kita. Tambah satu lagi buku untuk mak bapak dia iaitu zikir dan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada zikir Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada bangun tidur sampai tidur semula. Zikir waktu pagi, zikir waktu petang, zikir pada waktu malam pun ada di dalam buku ini. Jangan risau kalau tak reti baca Arab, kita ada transliterasi dalam rumi untuk bacaan anda. Untuk memudahkan anda membaca, menghafal dan mengamalkan sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketiga-tiga buku ini harganya RM59. Sahabat-sahabat cuma perlu WhatsApp saya, kita dapat dengan harga RM50 sahaja. Cetakannya sangat-sangat terhad. Jadi sahabat-sahabat yang nak dapatkan buku ini segera WhatsApp saya. Saya sendiri akan jawab WhatsApp anda dan saya akan minta tim saya untuk uruskan penghantaran. WhatsApp saya sekarang stok stok buku sangat ترحال